Selamat datang semua. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk penataran ringkas kami tentang garis panduan Pears. Jom kita lihat sama-sama macam mana panduan ini boleh bantu kita semua untuk besarkan anak-anak yang lebih sihat, yakin dan selamat. Okey, jom kita mulakan dengan tujuan utama panduan ini. Sebenarnya kan garis panduan PERS ni bukan macam satu set peraturan yang kita kena ikut bulat-bulat tak. Anggaplah ia macam satu alat untuk kita bekerjasama. Satu perkongsian antara guru, kita sebagai ibu bapa dan juga komuniti. Semuanya untuk pastikan anak-anak kita membesar dengan elok. Untuk beberapa minit seterusnya, ini akan kita lihat. Kita akan kenali apa itu peers, faham kenapa ia sangat penting, tengok enam tunjang utamanya, macam mana ia diajar ikut umur dan yang paling penting, apa peranan kita semua dalam hal ni. Baiklah, jom kita mulakan dengan soalan yang paling asas. Apa sebenarnya garis panduan peers ni? Ha, inilah dia dokumen rasminya. PERS ni singkatan untuk Pendidikan Kesihatan Reproduktif dan Sosial. Ia dibangunkan sendiri oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Tujuannya untuk bagi satu pendekatan yang menyeluruh atau holistik untuk pendidikan kesihatan dan sosial anak-anak kita. Sebenarnya, PSF ni bukan benda baru tau. Kalau kita tengok garis masa ni, ia sebenarnya hasil evolusi pendidikan kita selama berdekad-dekad. Dulu kita panggil pendidikan kesihatan keluarga. Lepas tu, ia berkembang sampailah jadi PSF yang kita ada sekarang untuk menangani cabaran zaman moden. Apa yang istimewa tentang PERS ni ialah pendekatannya yang holistik. Maksudnya, ia tak tengok satu aspek je. Ia tengok gambaran besar perkembangan seorang anak tu. Dari segi kognitif, biologi, emosi, sampailah kerohanian. Semuanya untuk bantu membina seorang individu yang berilmu, tabah dan berbaruah. Okey, soalan seterusnya. Kenapa benda ni penting sangat, terutamanya dalam dunia sekarang kan? Jom kita tengok sebab-sebab utamanya. Ilustrasi dari buku panduan ni cantik kan? Ia tunjukkan 10 bidang utama yang PIERS sentuh ini bukan setakat nak mencegah benda tak elok je. Tapi yang lebih penting, ia tentang nak bagi anak-anak kita kemahiran hidup. Daripada cara urus diri, sampailah cara nak bina hubungan yang sihat. Jadi, ini poin utamanya. PERS ni bukan sekadar bagi fakta. Tak, ia tentang membina tiga perkara. Pengetahuan, kemahiran praktikal dan sikap yang positif. Inilah bekalan yang anak-anak kita akan bawa sepanjang hidup mereka. Sekarang kita tengok pula isi kandungan utamanya. Bayangkan PERS ni macam sebuah rumah. Rumah ni ia ada enam tiang utama yang sangat kukuh. Inilah dia, enam tunjang atau enam tiang tu. Ia merangkumi skop yang sangat luas. Daripada perkembangan diri dan kemahiran kendiri, sampailah kepada pemahaman tentang perhubungan, keluarga dan peranan kita dalam masyarakat. Inilah rangka kerja kurikulum PERS. Mesti ramai ibu bapa tertanya-tanya kan? Macam mana benda ni semua nak diajar dekat sekolah? Ah, jangan risau. Kunci utama peers ni ialah pendekatannya yang sangat sesuai dengan peringkat umur. Maksudnya, setiap topik tu akan disampaikan pada masa yang betul dengan cara yang betul. Macam yang kita boleh nampak dalam rajah ni, kandungan PESRS dibahagikan kepada empat peringkat umur. Ini penting untuk pastikan maklumat yang disampaikan tu relevan, mudah faham dan kena dengan tahap perkembangan anak-anak kita. Okey, untuk anak-anak kita yang paling kecil, umur 4 hingga 6 tahun, ia bermula dengan asas. Benda paling penting, belajar sebut nama anggota badan dengan betul dan faham tentang batas peribadi. Inilah langkah pertama untuk keselamatan diri mereka. Bila mereka dah besar sikit, masuk umur 7 hingga 9 tahun, perbualan pun beralih. Mereka akan mula belajar tentang perubahan bila akil baling dan yang sangat penting, macam mana nak bina persahabatan yang sihat yang berasaskan empati dan saling hormat menghormati. Untuk peringkat prarumaja pula, kurikulum akan perkenalkan asas-asas tentang proses reproduktif bukan tu je ia juga akan lengkapkan mereka dengan kemahiran untuk kenal pasti dan elak tingkah laku berisiko ini semua untuk bantu mereka buat pilihan yang selamat akhir sekali untuk para remaja kita fokusnya lebih kepada pemikiran kritis ini termasuklah faham apa itu perhubungan yang sihat apa itu tanggungjawab peribadi dan yang sangat relevan sekarang ni cara nak guna media sosial dengan selamat dan bijak Baiklah, kita dah sampai ke bahagian terakhir dan boleh saya katakan ini mungkin bahagian yang paling penting sekali. Apa peranan anda dalam semua ini? Garis panduan ini sangat jelas. Pendidikan macam ni bukanlah tugas sekolah semata-mata. Tidak. Ia adalah satu perkongsian. Dan kita sebagai ibu bapa, sebagai ahli komuniti, peranan kita sangat-sangatlah penting peranan kita ni sangat besar. Macam mana? Dengan wujudkan suasana yang selamat di rumah supaya anak-anak tak segan nak berbual. Dengan sentiasa terapkan nilai hormat dan empati. Dengan bekerjasama dengan cikgu-cikgu di sekolah. Bila kita buat semua ni, kitalah yang akan jadi sumber rujukan utama yang anak kita paling percaya. Kesimpulannya, kejayaan PES ni bergantung pada kerjasama kita semua. Bila rumah dan sekolah bekerjasama, bila kita semua seiring dan sejalan, kita akan hantar satu mesej yang konsisten dan positif yang akan bantu anak-anak kita membesar dengan yakin. Garis panduan ni dah sediakan kerangka kerjanya, dah bagi kita alatnya, jadi jomlah kita guna sebaiknya. Mari kita bekerjasama untuk membina satu generasi yang sihat, selamat dan saling menghormati. Terima kasih.